Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kita bertemu lagi dalam Nang Window pada minggu ini. Salam negaraku Malaysia. Daripada saya Shana Sabri, bersiaran secara langsung dari Auditorium P. Kucing Kuching, Sarawak. Kami bawakan nang rindu kepada anda. Jadi terima kasih kepada penonton yang memilih RTM sebagai saluran pilihan anda. Dan kepada di mana juga anda berada, anda boleh menonton nang rindu ini menerusi myclick.rtm.gov.my ataupun boleh ikuti kami dalam Facebook. Ya, lontarkan sebarang cadangan dan juga ikuti perkembangan kami. Baik. Perjam selik, perjam selik ya. Tarikh keputusan SPM 2016 akan diumumkan pada 16 Mac 2017 pada hari Kamis. Menerusi kenyataan media di portal rasmi Kementerian Pendidikan Malaysia pada 14 Februari yang lalu. Jadi topik kita pada petang ini sangat relevan ya, terutamanya kepada ibu bapa dan juga pelajar yang ingin mengetahui di manakah hala tuju pembangunan pendidikan. Jadi untuk itu kita bersama dengan Tuan Haji Azmi Haji Bujang yang merupakan pengarah Yayasan Sarawak yang akan mengulas lebih lanjut lagi tentang persoalan dan memperincikan jawapannya. Ya, apa khabar? Alhamdulillah, Najib? bagus. Ya, jadi sebelum kita berbicara dengan lebih lanjut lagi, apa kata kita saksikan dahulu paparan yang telah disediakan ini. Yayasan Sarawak telah ditubuhkan pada 27 Mei 1971 di bawah pimpinan yang amat berhormat ...Dato' Petinggi Haji Abdul Rahman Yaakob bersama-sama pemimpin-pemimpin yang lain. Bangunan pertama Yayasan Sarawak terletak di Jalan Pending yang pada asalnya ialah bangunan pusat pelatihan breket pembangunan belia dan pada tahun 1973, yayasan Sarawak telah berpindah ke Jalan Tun Abang Haji Openg. Antara perkhidmatan terawal, yayasan Sarawak termasuklah skim biasiswa tempatan, program pertukaran pelajar, biasiswa kursus kemahiran, biasiswa kejurubasti, program khidmat masyarakat, dan program-program lainnya. Yayasan Sarawak telah berpindah ke bangunan Sekretariat Kerajaan di Jalan Masjid Kucing pada tahun 1976 yang kini menjadi tanda mercu kewujudan Yayasan Sarawak. Antara program yang telah diperkenalkan ialah skim hadiah cemberlang anugerah khas Ketua Menteri, skim pinjaman dalam dan luar negara, beasiswa Tunku Abdul Rahman dan Piala Emas Perak Yayasan Sarawak. Yayasan Sarawak juga menjadikan peluang pendidikan yang luas bertaraf antarabangsa dengan menubuhkan Kartin University, Swinburne University of Technology dan College Laila Taib. Tanggal 1 April 2010, Yayasan Sarawak telah berpindah ke Komplek Pusat Pembangunan Pendidikan Yayasan Sarawak di Jalan Sultan Tengah, Samaryang Kucing. Penubuhan komplek ini seiring dengan peningkatan ultisam untuk terus memacu pendidikan ke arah mencapai negeri maju menjelang 2020. Pelbagai kemudahan telah disediakan seperti auditorium, dewan serbaguna, Padang Bersepak, Bilik Seminar dan Komplek Asrama bagi merancangkan lagi aktiviti dan program pendidikan yang dilaksanakan. Antaranya termasuklah program motivasi, jati diri, seminar keibubapaan... serta pelbagai aktiviti sukan dan riadah. Kini, menjelang usia 40 tahun, Yayasan Sarawak beriltizam untuk mempertingkatkan usaha dan inisiatif bagi merealisasikan visi prihatin dan berbakti. Hmm, itu dia sejarah Yayasan Sarawak. Ya, kalau kita lihat Yayasan Sarawak telah ditubuhkan di bawah ordinan Yayasan Sarawak sebagai badan berkanun kerajaan negeri pada 27 Mei 1971. Betul. Ya jadi Tuan Haji Azmi boleh kita katakan anda adalah orang di sebalik boleh katakan nahoda untuk Yayasan Sarawak ya pada tahun ini boleh dikatakan um, apa antara idea yang tercetus di sebalik uh, penubuhan Yayasan Sarawak ini. Ya Chanaz uh. jika kita perhatikan pada awal tahun 70-an uh -huh. Uh, ...suasana pendidikan di negeri Sarawak tidaklah semaju... ...apa yang ada di tempat lain, ya. khususnya di Semenanjung. Ya. Jadi kerajaan negeri pada masa tersebut ingin uh, memberi peluang... ...ataupun membuka peluang kepada pelajar-pelajar Sarawak... ...untuk maju ataupun uh, sekurang-kurangnya uh, mencapai tahap... ...yang lebih tinggi daripada apa yang ada pada tahun 1971... Ya. Maka dengan kesedaran itu, kerajaan negeri yang di bawah pimpinan Ketua Menteri Ketua itu menubuhkan Yayasan Sarawak di bawah Ordinans Yayasan Sarawak pada tahun 71 dan sepatutnya pada tahun ini kita sudah 46 tahun sebagai sebuah badan berkanun negeri. Jadi fungsi utama adalah pendidikan dan uh, selain daripada itu kita juga uh, melibatkan diri dalam uh, kegiatan kebajikan dan sebagainya. Uh -huh. Jadi landasannya adalah pendidikan untuk kemajuan pendidikan anak-anak Sarawak. Uh -huh. Itulah uh, apa ni uh, idea ataupun uh, Tujuan sebenarnya, jasen cerewak ditumpukan. Hmm. Uh, bercakap tentang pendidikan, ya. pendidikan sekarang ini, uh, menurut cara maklumat saya, ya dalam satu artikel uh, dari, dari Majlis Profesor Negara mengatakan bahawa uh, pendidikan sekarang bukan sekali uh, ditakrifkan sebagai hanya tahu mengira, membaca dan juga menulis saja, tetapi lebih kepada sekarang uh, keboleh pasaran graduan itu. Ya, jadi kita sekarang uh, nak tanya juga dengan Cik Azmi dengan adanya um, ya beasiswa ataupun pinjaman yang terdapat di Yasan Sarawak boleh ceritakan dengan lebih lanjut Okey. Yasan Sarawak menyediakan pelbagai bantuan mm -hmm. untuk anak-anak uh, Sarawak okay. melanjutkan pelajaran ke peringkat lebih tinggi seperti mana yang katakan oleh uh, Allahyarham Tan Sri Adnan mm -hmm. uh, pengurusi Yasan Sarawak yang dulu beliau menyatakan beliau tidak mahu uh, mendengar peluang untuk meningkatkan tahap pelajaran itu ...gagal disebabkan oleh tiada wang ataupun tiada bantuan. Jadi itu bukan misi kita. Misi kita lah untuk uh, membuka seluas-luasnya peluang okay. untuk anak-anak Sarawak... Okay. ...melanjutkan pelajaran ke, uh -huh. ke peringkat lebih tinggi. Uh -huh. Maka semenjak tahun 71 pun, kita sudah mempunyai pelbagai uh, jenis bantuan. Eh, bantuan uh, pinjaman pelajaran untuk dalam negeri, untuk luar negara, pelbagai jenis beasiswa yang kita berikan kepada anak-anak Sarawak yang layak. Jadi, uh, ini merupakan satu ruang dan peluang untuk anak-anak Sarawak maju uh, memilih kursus-kursus yang mereka suka, kursus-kursus yang padan dengan kelulusan masing-masing, hmm. ataupun kursus-kursus yang diperlukan oleh kesejahteraan uh, Negeri kita diperlukan oleh Sarawak untuk kita maju. Ya. Dan... Uh... Ya, uh, kalau menurut cara mulamat saya pada 16 November 2016 uh, Borneo Post 18.4 juta diperuntukkan ya, oleh Yayasan Sarawak untuk beasiswa dan pinjaman kepada pelajar dalam jurusan sains, sastra dan juga bidang teknikal dengan 3057 pelajar yang ini telah bertuah mendapat uh, biasiswa beasiswa pinjaman merangkumi sijil jail, diploma ijazah sarjana muda, peringkat sarjana dan juga PhD. Dan kita nak tahulah antara syarat-syarat yang melayakkan seseorang itu memohon Uh, biasiswa ya yes Sarawak tapi selepas ini Kembali lagi dalam Nang Window kita masih lagi bersiaran secara langsung dari auditorium P Ramli Kuching Sarawak ya dalam rancangan bual bicara yang kami bawakan dari bumi Kenyalang dan topik kita pada petang ini ialah uh, pembangunan pendidikan ya, bersama dengan Tuan Haji Azmi, Haji Bujang, pengarah Yayasan Sarawak. Jadi soalan saya tergantung tadi ialah tentang apa um, apakah syarat-syarat untuk mereka untuk memohon beasiswa ataupun pinjaman menerusi Yayasan Sarawak, Tuan. sebelum tu Syanas tadi menyatakan bahawa 18 juta ya. diperuntukkan untuk uh, pinjaman dan sebagainya. Uh -huh. Tapi kita harus ingat, daripada 18 juta tu Uh, kita pecahkan kepada pinjaman untuk pendidikan uh, untuk apa ni uh, uh, dalam negara luar negara dan pendidikan teknikal untuk teknikal kita peruntukan uh, lebih kurang 6 juta. So daripada 12 juta tersebut kita harus bahagikan kepada uh, untuk yang tahun semasa ataupun yang baru. Jadi tak semestinya 12 juta itu adalah untuk Pelajar baru hmm, saja Itu kita kena ingat. Yeah. Eh? Sebab pelajar yang diluluskan tahun lepas... ...perlukan bantuan bertahun ini. Mm -hmm. Jadi itulah maksudnya 12 juta itu. Yeah. Jadi syarat-syarat untuk mendapatkan pinjaman... ...ataupun biasiswa asal Sarawak satu... ...mestilah anak Sarawak. Mm -hmm. Mesti anak Sarawak. Mesti kan? anak Sarawak. Oh, okay. Bererti salah seorang daripada ibu bapanya adalah anak Sarawak. Tak kisahlah ibunya ke bapaknya ke. Hmm? Mesti anak Sarawak. Okay. Kemudian... Uh, mesti mendapat tempat di universiti. Tak ada tempat, tak guna memohon. Dan syarat yang paling penting juga adalah mereka mesti tidak mendapat pinjaman daripada mana-mana, khasnya daripada PT-PTN. Kita galakkan mereka memohon daripada PT-PTN atas sebab-sebab yang kita tidak... Apa ini, mereka jadi mereka tidak mendapat uh, kelulusan daripada PTPN, uh -huh. maka insan Sarawak akan bersedia membantu pelajar-pelajar uh, ini. Uh -huh. Itulah syarat-syarat am uh -huh. ya, untuk untuk mendapat pinjaman daripada insan serawak. Uh -huh. Simple syaratnya, isi borang dan sebagainya, semuanya uh -huh. online. Okay, uh -huh. itu dari segi pinjaman untuk biasiswa pula, apakah antara kriteria pelajar yang mampu mendapat biasiswa yang sangat berprestij ini, tuan? Biasiswa merupakan satu hadiah. Yang kita berikan kepada pelajar cemerlang. Uh -huh. Jadi yang cemerlang uh -huh. mendapat beasiswa. Kemudian uh, mereka juga mempunyai, harus mempunyai menunjukkan sifat-sifat ke, kepimpinan uh -huh. pada peringkat sekolah dan sebagainya. Dan uh, uh, menuntut di dalam bidang-bidang yang dikhususkan. Uh, seperti mana uh, sekiranya mereka uh, memohon beasiswa. Tengkuudur Rahman, senarai khususnya telah ditentukan oleh ahli lembaga dan uh, mereka jika tidak menuntut atau mendapat tempat dalam kursus yang ditetapkan, maka tidaklah dapat mereka layak untuk mohon beasiswa tersebut dan kita boleh mendapatkan uh, pinjaman lain begitu juga uh, beasiswa bestari mereka mesti menuntut di Swinburne University Curtin University dan UTCS yang di Sibu untuk beasiswa cemerlang juga ada anak Sarawak yang menuntut di mana-mana universiti di Malaysia tapi mestilah cemerlang dan mempunyai ciri-ciri kepimpinan yang sangat tinggi. Hmm. Itulah kriteria untuk yeah. beasiswa. Baik. Uh, dalam runduk ni tuan, kita bukan sahaja uh, bercakap ya tentang isu semasa, politik, hmm. ekonomi dan sebagainya, tapi kita juga uh, memberi peluang kepada artis-artis dari bumi Kenyalang ini untuk menonjolkan bakat mereka. Mana tahu dapatlah mohon untuk beasiswa Tukar Abdul Rahman Yayasan Sarawak nanti kan. and all who can go up to university level and so on uh, to stop their schooling before they finish the university education. The poor people, the poor Chinese would always get help from the central or from the government, whatever it is, with type sitting there as chief minister and uh, he would definitely assist anyone who is in need. Uh, of funds to go for further studies, no problem. There were many challenges we faced as Calabit students in Barrio Primary School. Reading materials was scarce, and we did not have any lighting at the school or at home. And we went to school without shoes. My life destiny to where I am today started when I was given a Yayasan Serawak scholarship in 1973 to continue my secondary education in Semenanjung Malaysia from Form 1 to matriculation. Then, when I entered university to study medicine, I continued on under Yayasan Sarawak Scholarship. Without a doubt, my professional achievement and my success today would not have been possible without the Yayasan Sarawak scheme. masih lagi bersama saya Syarna Sabri. Salam Negaraku Malaysia. Masih lagi bersiaran secara langsung dari Auditorium Piramli Kuching Sarawak dalam Nang Window dengan topik kita pada petang ini, pembangunan pendidikan ya. Jadi uh, anda juga boleh menonton uh, Nang Window ini melalui myclick.rtm.gov.my ataupun boleh ikuti uh, dan perkembangan kami ikuti perkembangan kami uh, di Facebook. Jadi Tuan Najib, saya sebenarnya banyak soalan nak ditanya sebab maklumlah ya keputusan SPM ni nak uh, keluar pada minggu depan. Jadi mungkin ramai ibu bapa pelajar yang ingin Fikirkan perancangan Plan A Plan B Untuk anak-anak mereka uh, Jen, Dari segi uh, bagi mereka yang telah pun Mendapat uh, tawaran di universiti Di luar negara Adakah uh, pihak Yayasan Sarawak turut membantu Dari segi bantuan kewangan Dari segi pinjaman ataupun biasiswa Untuk uh, Yang belajar Keluar negara mm -hmm. uh, Keutamaan Yayasan Sarawak memanglah ...untuk pelajar-pelajar kita belajar dalam negara. Okay. Kerana kos untuk menghantar pelajar ke luar negara... ...untuk setiap seorang yang kita hantar ke luar negara... ...boleh menampung sehingga lima orang belajar dalam negeri. Tetapi atas sebab-sebab diperlukan oleh... Uh, ...negeri Sarawak dan sebagainya... ...kita juga mempunyai beasiswa yang boleh menghantar... ...pelajar-pelajar kita ke luar negara. Contohnya beasiswa Tengkuudoraman... Dan kepada mereka yang tidak mendapat beasiswa, mereka boleh memohon pinjaman untuk belajar ke luar negara. Ataupun nama singkatannya, skim pinjaman pelajaran luar negara. Ya. Namun harus diingatkan bahawa untuk melayakkan diri mendapat pinjaman ini, ya. nombor satu, mestilah kursus yang dimohon tersebut tidak ...terdapat di dalam negara. Sebabnya berbalik kepada kos tadi. Ya. Ya. Uh, tapi uh, dalam keadaan tertentu... ...beliau boleh memohon ataupun mendapat pinjaman tersebut... ...dan uh, tertaluk kepada uh, cagaran. Kerana maksimum loan yang kita keluarkan adalah... Sebanyak dua ribu untuk satu uh, untuk sepenuh uh, tempoh pengajian tersebut. Uh -huh. Jadi pinjaman cukupkan uh -huh. fee ataupun yuran pengajian dua uh, 200000 ribu tersebut adalah sebagai bantuan uh, untuk pelajar tersebut melanjutkan pelajarannya ke luar negara kita tahu 200 memang tidak cukup ya eh? memang ya. tidak cukup tetapi jika kita kira betul-betul untuk membayar balik 200,000 ringgit adalah satu nilai yang banyak ya. untuk bayaran bulanan. Ya. Hmm. Jadi aa, memang menjadi dasar di Sarawak mana-mana pinjaman untuk keluar negara mestilah mempunyai jagaran berbentuk hartanah yang menilai lebih kurang sama dengan pinjaman yang di pohon. Hmm. Kita ada mempunyai wakil di luar negara, Tuan? Yayasan Sarawak mempunyai satu pejabat di London hmm. untuk membantu pelajar-pelajar Sarawak yang baru sampai ke London dan sebagainya, ataupun untuk membantu mana-mana kes-kes kebajikan yang uh, yang perlu dibantu di di United Kingdom ataupun di Eropah sebagai uh, secara amnya. So kita ada pejabat dan seorang pegawai yeah. di di London. Selain daripada di London kita mempunyai uh, satu blok asrama di Mesir. Ini khas untuk pelajar-pelajar kita yang mengikuti jurusan di di Mesir ataupun di uh, khusus di Mesirlah. Ah uh -huh. uh, dan uh, di tempat lain kita tidak ada tetapi di Kuala Lumpur memang ada satu cawangan yeah. di Sarawak yeah. di Kuala Lumpur sekarang ini, di Ampang. Ya. Yeah. Jadi um biasiswa ataupun pinjaman Yayasan Sarawak ini terutamanya khususnya kepada anak Sarawak yang mesti salah seorang ibu bapa adalah berasal daripada Sarawak dan jika kita lihat cara maklumat saya sejak 1971 ya Yayasan Sarawak telah memperuntukkan 611 juta yang telah memberi faedah kepada 150,000, 120 individu dari sekolah rendah hingga peringkat tertinggi pengajian di Sarawak. Jadi bercakap tentang pembangunan mungkin fokusnya lebih kepada pengajian di, di IPTA ataupun di IPTS. Hmm. Tapi bagaimana pula dengan bantuan yang dapat diberikan kepada pelajar-pelajar di bangku sekolah rendah ataupun sekolah menengah yang memerlukan bantuan? Ya. ya. Seperti yang dinyatakan dalam video klip tadi, hmm. kita mempunyai pelbagai jenis bantuan. Hmm. Uh, salah satunya lah bantuan iaitu beasiswa tempatan Yayasan Sarawak. Kita memberi bantuan tersebut untuk darjah 1 sehinggalah kepada tingkat 6 dengan kadar-kadar yang ditetapkan. Serendahnya RM300, setinggi-tingginya adalah RM500. Mm -hmm. Ini memang uh, memang kita laksanakan semenjak Yayasan Sarawak ditubuhkan. Yeah. Di banyak telah ramai pelajar Sarawak telah memanfaatkan bantuan tersebut. Mm -hmm. Dan kerajaan negeri melalui Yayasan Sarawak juga memperuntukkan uh, 2 juta setahun untuk bantuan pakaian seragam school uniforms. Ini dilaksanakan oleh Yayasan Sarawak dengan harapan uh, dapat membantu pelajar-pelajar luar bandar mm -hmm. untuk ke sekolah. Yeah. Uh, jadi kita masih teruskan program tersebut mm -hmm. dan untuk tahun ini kita telah uh, meningkatkan lagi uh, peruntukan tersebut daripada kerajaan negeri uh, kepada jumlah yang lebih besar mm -hmm. supaya supaya uh, untuk memudahkan Uh, pembelian uniform tersebut kerana kos semakin meningkat sekarang ini ya. uh, jadi itulah bantuan-bantuan uh -huh. tersebut kita juga mempunyai bantuan-bantuan untuk sekolah-sekolah uh -huh. di bawah program HIPERS, High Performance Rural uh -huh. Schools uh -huh. di mana kita memilih uh, 50 buah sekolah 25 buah sekolah rendah 25 buah sekolah menengah uh -huh. untuk mendapat bantuan, bimbingan dan sebagainya daripada peruntukan di San Sarawak uh -huh. supaya sekolah-sekolah ini dapat meningkatkan prestasi mereka ini adalah peranan yang dimainkan oleh seni Sarawak daripada sekolah rendah, sekolah menengah, sekolah menengah sehingga ke peringkat universiti. universiti. Ya. Baik, kita akan rehat seketika. Nanti kita saksikan dahulu klip video ini. Kita saksikan apa antara kemudahan yang terdapat di bangunan yayasan yang baru kita saksikan. Di sini kita ada asrama Yayasan Sarawak yang menawarkan kepada agensi luar, sekolah-sekolah dan institusi untuk menyewa di asrama. Di sini kita ada 18 buah bilik dan kita ada dua buah bilik seminar. Jadi bilik seminar tersebut dapat memuatkan 50 orang dalam satu bilik Ya untuk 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 dibuat khususkan ataupun program-programnya. Dan selain dari itu, kita pun ada um, kesibukan lain seperti padang bola uh, untuk uh, dan bersukan. Uh, kita ada juga padang bola tanpa dan uh, ya salah satu ya, aktiviti uh, lah untuk beribadahlah. Dan kemudahan yang ada di sini juga kita ada tempat tempat parkir uh, yang banyak. Sehingga ya, untuk kemudahan kemudahan pengguna kita. Dan kita pun ada kantin uh, yang dapat memuatkan 200 orang. Dan selain dari itu, uh, masa operasi kita ialah dari pukul 8 pagi sehingga 5 petang. Uh, tapi untuk uh, orang luar yang datang dari jauh, uh, contohnya dari sekolah-sekolah luar bandar ataupun dari semenanjung, kita akan memberi kelonggaran masa. Lah. Kita ada dua buah jenis bilik satu bilik untuk 10 orang dan satu lagi bilik untuk 5 orang masa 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 pendaftaran dah selepas ah pendaftaran per, kita akan memberi satu set cadar seorang dan kita akan memberi kunci bilik dan kalau kita lihat juga 56 juta telah pun diterima daripada pemohon bagi pembayaran balik pinjaman jadi bagaimana status perkembangan terkini? Canas. Ya. Uh, sebenarnya kita amat berbangga ya. dengan uh, sambutan oleh pelajar-pelajar uh, yang telah ya. menamatkan pelajaran mereka untuk ya. membayar balik pinjaman yang telah mereka uh, lakukan. Ya. Uh, secara puratanya kita uh, mengutip sebanyak 5.5 sehingga 6 juta Okey. ataupun ada, ada tahunnya kita Uh, mengutip lebih daripada 6 juta setahun mm -hmm. untuk bayaran balik. Mm, tahun lepas 74%. 74% yeah. dan sasaran kita adalah 80%. Mm hmm. Jadi uh, bayaran balik ini tertakluk juga kepada prestasi mereka. Mm hmm. Jika mereka mendapat uh, kelas pertama, okay. first class honours mm. Uh, dengan bangganya kita beri diskaun. Hmm berapa diskaun tu? 75%. 75%. Okey. bayar hanya 25%. Mhm. Uh -huh. Kemudian untuk yang a uh, second class apa? Uh -huh. Boleh diberi diskaun sebanyak 50%. Mhm. Uh -huh. Tapi yang selebihnya kena bayar semualah. Kena bayar. Kalau bayar uh, semua kena adakah terdapat uh, sebarang diskaun lagi? Jika mereka bayar sekaligus, uh -huh boleh diberi diskaun 25%. 25%. Okay. Jadi apa yang penting di sini adalah jika mm -hmm. pelajar uh, haruslah menumpukan perhatian kepada pelajaran mereka. Okay. Ya. Jadi sebab ambil peluang yang ada mm -hmm. untuk diskaun-diskaun yang diberikan oleh Yayasan Sarawak. Yeah. Jadi amat penting untuk mereka. Tapi walaupun bagaimanapun uh, kita amat berbanggalah okay. dan tahap uh, kutipan yang kita lakukan. Uh -huh. Namun ada juga seorang dua yang belum melunaskan, uh, belum <laughs> memulakan pinjaman uh, okay. bayaran balik dan sebagainya ada kita kata dapat sentiasa. sebarang tindakan ataupun um, boleh dikatakan bahawa peminjam peminjam ataupun pelajar-pelajar di Sarawak ini uh, bertanggungjawab ya yeah, dalam dan ibu bapa mereka, ibu bapa pun sama. mereka juga sama hmm. okay. dan komuniti kita pun sama okey tapi kepada mereka yang memang adalah bukan semua ada okay. yang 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 comply dengan dengan uh, pinjaman mereka tetapi kita berusaha menghubungi mereka menghubungi garantor-garantor uh, mereka hmm. agar mereka memulakan Bayaran mereka sekat mana mereka mampu dahulu. Uh -huh. Kita belum lagi mengambil tindakan tindakan drastik, uh -huh. tapi pelajar-pelajar yang telah membuat pinjaman harus sedar bahawa kita ada kontrak. Semasa mereka membuat pengajian mereka, uh -huh. yang sesuai melaksanakan tanggungjawab, dia bawa kontrak. Uh -huh. Mereka hantar keputusan kita bayar, hantar keputusan kita bayar. Uh -huh. Jadi mereka sudah tamat maka timbullah tanggungjawab mereka untuk melaksanakan tanggungjawab mereka dalam kontrak so mereka harus bayar balik. Mm -hmm. Jadi okeylah sekarang ni kan yeah. uh, we achieve 80%. Yeah. Uh, kalau boleh 100% lagi bagus. Lagi bagus eh. Sebab duit tersebut akan mm -hmm. dipusing balik untuk pinjaman-pinjaman yang akan datang. Okay. Uh, jadi uh, tuan Haji Azmi uh, sebagai seorang uh, selaku pengarah Yayasan Sarawak Ya untuk tahun ini boleh dikatakan uh, hala tuju anda untuk uh, membawa Yayasan Sarawak ini ke satu tahap ataupun dimensi yang lebih membanggakan pada tahun-tahun akan datang jadi apakah antara modus perandi Tuan Edi sendiri uh, saya belum sebelum tu itu eh. uh -huh. uh, saya berbalik pada pinjaman tadi itu okay. tak lupa uh -huh. apa yang kita dapati adalah dalam suasana kegairahan mereka nak membayar balik pinjaman uh -huh. ini bila dapat kerja uh -huh. Sembilan kecil terlupa memaklumkan dengan Sarawak bahawa mereka telah membayar. Ah. Terutama mereka yang deposit dalam cash deposit machine. Okay. Sebab yang keluar cuma slip. Jadi dalam akaun dengan Sarawak menunjukkan ada peningkatan. Tapi kita tidak tahu siapa yang membayar. Jadi kita minta lah kepada mereka yang membayar, maklumkan dengan Sarawak bahawa saya telah membayar, maka kita dapatlah uh, trace siapa yang membayar. Uh, untuk untuk apa ni? Untuk masa depan, uh, saya rasa, uh, tak apa uh, kita, kita ada beberapa uh, minit lagi yeah, uh, jadi selaku pengarah bagaimana anda melihat saya ingin, kemampuan anda untuk saya ingin membawa lagi saya ingin melihat pada satu masa nanti uh -huh. pendapatan jasa Sarawak aset Sarawak akan uh -huh. lebih kukuh lebih kukuh supaya dalam apa suasana ekonomi pun dan Sarawak akan tetap dapat melaksanakan tanggungjawab mereka dan untuk itu kita harus meningkatkan aset-aset yang berkualiti ya. untuk menjana pendapatan yang lebih tinggi kepada Sarawak. Itu misi saya. Ya. dan uh, sebenarnya dengan adanya uh, score juga Sarawak Corridor of Renewal Energy pastinya uh, berlaku juga peningkatan dari segi uh, bantuan dari segi sektor teknikal dan sebagainya Syazmi ya, ya. Uh, dan uh, pastinya sem uh, semoga maju jaya disyahkan kepada Yayasan Sarawak ya dan tuan Haji Azmi juga antara penerima biasiswa Tukul Duraman, Tukul Duraman ya dan ya. saya juga merupakan uh, penerima Yasan Tukul Duraman 14 tahun yang lalu jadi terima kasih Yayasan Sarawak jadi kita saksikan dahulu Uh, paparan yang telah disediakan dan uh, tapi sebelum itu baiklah kita ucapkan terima kasih diucapkan kepada Tuan Jasmi, tak ada lagi paparan semua klip video telah pun dimainkan dan menunjukkan bahawa banyak bakat-bakat dari bumi Kenyalang ini yang boleh dipotensikan boleh dikomersialkan lagi jadi kepada artis-artis uh, di luar sana boleh uh, hubungi kami menerusi Facebook ya ataupun uh, tonton saja kami menerusi myclick.rtm.gov.my jadi terima kasih diucapkan kepada Tuan Haji Azmi kerana sudi bersama kami pada petang ini ya yeah. dan uh, sekian sahaja nang rindu pada petang ini salam negaraku Malaysia daripada saya Shana Sabri assalamualaikum.